Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kekerapan pembahatan tren transisor aliran ringan LRT kerana jaya setiap 3 minit dijangka dapat dicapai menjelang bulan depan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata komitmen selaras penambahbaikan berterusan prasarana Malaysia Berhad dan anak syarikatnya Rapid Rail selaku pengendali pembahatan rel utama di Lembah Kelang. Tiga tren baru beroperasi mulai hari ini di LRT laluan Kelana Jaya dengan kekerapan perkhidmatan laluan ketika ini kurang daripada 4 minit pada waktu puncak. Di bawah projek KLAV27, Pasarana dan Rapid Rail memperoleh 27 tren baru dengan kumpulan tren pertama telah diterima secara berperingkat bermula September 2020 dan 11 tren telah diterima setakat ini. Baki 16 set tren akan diterima secara berperingkat bermula bulan ini sehingga Disember tahun depan. Perbincangan lanjut antara Malaysia dan Singapura untuk mewujudkan zon ekonomi khas SEZ Johor Singapura akan disusuli dengan persetujuan terhadap terma rujukan bulan depan. Menteri Besar Datuan Hafiz Ghazi berkata SEZ Johor Singapura mampu menjadikan Johor seperti bandar Shenzhen di China yang berkembang maju selepas empat dekad menjadi SEZ. Julai lepas, kedua-dua negara telah bersetuju untuk mewujudkan pasukan petugas khas bagi mengkaji penubuhan SEZ dan dicangka melaporkan perkembangannya kepada pemimpin semasa pemukiman pemimpin Malaysia-Singapura yang dijadual bulan depan. Fasa peralihan monsun dijangka bermula pada selasa ini dan berterusan sehingga November. Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia Helmi Abdullah dalam kenyataan memaklumkan permulaan fasa itu menandakan berakhirnya monsun barat daya yang telah bermula sejak 15 Mei lepas ramai dinasihat lebih waspada ketika tempoh berkenaan dan sentiasa peka dengan ramalan serta amaran cuaca yang dikeluarkan Met Malaysia melalui laman web rasmi aplikasi Mobile My Cuaca dan media sosial rasmi jabatan. Jenayah penipuan dalam talian di Perak mencatatkan peningkatan sehingga 37% bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini sebanyak 1957 kes dilaporkan membabitkan nilai kerugian hampir 70 juta ringgit antara kes yang dikesan melibatkan penipuan dengan menyamar sebagai penguat kuasa penipuan tawaran kerja pinjaman tidak wujud dan pelaburan. mangsa-mangsa uh, yang tertipu ni pelbagai peringkat uh, umur Uh, yang kita rekodkan uh, bermula daripada 18 tahun lah terutamanya eh, bermula 18 tahun ni maksudnya dia orang ni dah memiliki uh, dah, as, dah boleh akses akaun bank sendiri Eh, kalau budak sekolah tu mungkin tak boleh pegang akaun lagi kan bawah 18 tahun tu uh, ni kebanyakannya bermula daripada 18 tahun sehingga 70-an pun ada. Seorang penjawat awam mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru atas dua tuduhan melakukan amang seksual ke atas anak saudara perempuannya berumur 14 tahun April lalu. Tertuduh berusia 31 tahun membuat pengakuan tersebut di hadapan Hakim Siti Rohaida Sulaiman. Tertuduh yang bertugas sebagai penolong pegawai perubatan di Hospital Sultanah Aminah didakwa melakukan amang seksual fizikal ke atas mangsa bagi maksud seksual. Kedua-dua perbuatan itu dilakukan di sebuah rumah di Kuartus HSA pukul 1.20 pagi 20 April lalu. Pertuduhan mengikut Seksyen 14-A, Akta Seksyen 14-B, Akta Kesalahan Kanak-Kanak 2017 dan boleh dihukum mengikut akta sama. Mahkamah menetapkan jaminan RM15,000 berserta tiga syarat tambahan pihak pendakwaan sebutan sebelum kes 22 November depan. Sekian berita semasa. Salam Malaysia Madani.